untuk membolak kekuasaan cara yang tipu elah. Buat permintaan luar. Okay. Terima kasih. Yang berhormat Ketua Pembangkang. Adakah tak apa, dalam ini kes ini melibatkan semua orang. Ahli Parlimen, saya juga ahli Parlimen. Saya nak tanya soalan kepada Yang Mohamad. Adakah pelik Mohamad juga timbalan menteri mencela. Adakah Yang Mohamad bersetuju Mohamad juga bahawa ini ahli pentadbiran? Yang Mohamad. Sila. Terima kasih Tuan Speaker. Memang melibatkan dia sebab dia lompat. Saya nak tanya cara baik. Ada kalanya sebab inilah orang keluar parti dan juga sebagainya. Sabar. Mengaku juga. Adakah Yang Berhormat setuju bahawa ada kalanya terdapat tekanan-tekanan tertentu yang melibatkan isu seperti muatanah, iaitu isu mengenai kewarganegaraan dalam parti itu sendiri ataupun isu takwa, keadilan dalam parti. Ini saya baca daripada buku saudara lah, Syed Siddiq Fazil, merujuk kepada Al-Maidah ayat 8. Ini dia mengatakan bahawa kerana keadilan. Adakah kerana ada kalanya ketidakadakan keadilan ataupun sesuatu golongan itu ditindih, dikeluar? Yang keduanya, saya nak dapat sedikit penjelasan Yang Berhormat. Saya memang sangat menghormati Yang Berhormat. Dia bukan semua yang keluar tu ambil duit. Ada yang tu satu sen pun tak dapat. Tetapi kerana dapat jawatan menteri dan timbalan menteri. Tetapi kerana wujudnya masalah di antara Port Dickson dengan Langkawi menyebabkan perkara itu berlaku masa itu di Sheraton. Itu saja. Saya tak salahkan siapa-siapa. Terima kasih. Tapi keputusan untuk lompat bukan keputusan mereka. Itu keputusan you sendiri. Terima kasih. Saya nak YB, satu. Port Dickson, Langkawi tak lompat pun. Saya tak lompat. Selamat. Saya tak lompat. Saya hanya Yang Berhormat. Baik. Yang Berhormat. Terima kasih. Saya tidak kata setiap ahli ambil wang atau jawatan. Saya kata remuneration, kalau baca MACC, Anti-Corruption Commission, rasuah itu termasuk janji jawatan. Janji wang. Ya. Jadi hal-hal yang menyebabkan keputusan dibuat kerana upah yang bertambah atau kedudukan bertambah. Jadi kalau alasan yang diberikan itu oleh segaman itu, bagi saya tidaklah munasabah, kerana apapun pergolakan dalam parti yang berlaku semuanya itu tidak mengundang suatu pengkhianatan. Dia boleh mengundang bantahan atau keluar bantah, boleh. Tapi ini pakatan pengkhianatan. Ya. Baik. Kalau dibangkitkan soal Langkawi, saya setuju memang Langkawi melengah-lengahkan peletakan jawatan, itu saya terima. Tetapi mesti juga terima bahawa bila diusulkan nama saya, akhirnya Langkawi tanda tangan menyokong. Ya. Jadi saya nak jelaskan ini supaya perkara ini dapat yang dibetulkan. Yang Berhormat, boleh. Tak. Kalau saya tak nak jatuhkan, saya nak betulkan saja. Timbalan menteri tak payahlah. Duduklah. Gulung-gulung untuk kerajaan nanti. Yang Berhormat. Reality you have to acknowledge. Ya. Ada satu tindakan yang salah, kita harus terima. Kalau tidak, buat apa pindah ni? Pindah perlembagaan ni sebab apa? Sebab ada pembelotan, ada pengkhianatan, ada unsur-unsur yang tidak wajar yang berlaku. Ya. Saya tidak menyatakan tidak ada hak dalam mana-mana parti orang-orang membantah atau mempertikai. Tetapi tidak boleh kita izinkan perkara yang melanggar prinsip dan integriti ini diteruskan.